Hai semua, selamat datang ke channel Cikgu Hidayah. Hari ini kita akan belajar unit 3.3 Menghasilkan atur cara struktur urutan. Kita boleh menghasilkan atur cara struktur urutan dalam aplikasi Scratch untuk menambah unsur interaktif pada objek. Bagaimana caranya? Dengan menggunakan blok atur cara tertentu untuk menggerakkan objek, mengeluarkan bunyi dan memaparkan dialog. Dalam aplikasi Scratch, atur cara yang mempunyai struktur urutan dibina dengan menggunakan blok yang dilaksanakan satu demi satu. Sekarang, mari kita mulakan dengan menggerakkan objek dengan kadar kelajuan berbeza. Tetapan boleh dilakukan dengan memilih kategori blok dan menarik blok ke script area. Langkah 1. Kita tentukan bagaimana atur cara dimulakan. Klik blok events. Atur cara boleh dimulakan dengan memilih salah satu daripada blok berikut. Kita boleh membuat pilihan apabila flag diklik, apabila spacebar ditekan, apabila sprite diklik, apabila backdrop berubah, apabila mengesan bunyi, dan atur cara berikut melibatkan arahan. Untuk projek ini, kita pilih when flag click. Langkah 2, kita setkan kedudukan iWallpapery pada kedudukan 00. Klik butang motion. Set X to 0. Tarik set Y to 0. Langkah 3, beri arahan untuk tunggu selama 0.5 saat. Klik Ctrl. Tarik blok, wait 1 second. Oleh kerana kita ingin menukar masa 0.5, klik butang ini dan tukar nombor. Langkah 4, luncurkan papery dalam tempoh 1 saat pada kedudukan X 150 dan Y 0. Klik motion. Kita pilih glide 1 second to X and Y. Sekarang kita ubah kedudukan koordinat X. Apakah X 150 Y 0? Ini merupakan koordinat kedudukan sprite. Bagaimana ingin mengetahuinya? Gerakkan cursor ke stage. Pada kedudukan ini, X 131, Y 66. Kedudukan ini, X 120, Y negatif 95. Dan kedudukan ini, X 231, Y negatif 33. Langkah 5, tunggu selama 0.5 saat. Klik Ctrl. Wait 1 second. Ubah masa. Langkah 6, luncurkan papery dalam tempoh 10 saat pada kedudukan X 0, Y 0. Klik motion. Glide. Ubah masa. Arahan telah siap. Mari kita uji atur cara ini. Apakah perubahan yang dapat diperhatikan pada sprite? Sprite bergerak lebih laju ke hadapan tapi mengambil masa mengundur ke belakang. Sprite bergerak lebih laju ke depan tetapi lebih perlahan ke belakang. Perhatikan masa yang kita tetapkan tadi. Sprite mengambil masa 1 saat untuk bergerak ke hadapan tetapi 10 saat mengundur semula ke belakang. Baiki atur cara sekiranya ada ralat. Sekiranya telah berpuas hati, fail boleh disimpan dengan klik File, tekan Save. Namakan fail
dan klik save. Tugasan 2. Bagaimana kita ingin memaparkan dialog yang interaktif? Kita tukarkan sprite, klik delete, klik papery, masukkan 2 gambar, sekarang kita pilih sprite mana yang ingin dimasukkan dialog. Klik image kecil pada sprite list. Langkah 1, kita tentukan bagaimana segmen atau cara dimulakan. Klik events. Okey, bagi projek ini kita pilih when fact klik. Kemudian masukkan dialog Hai Najmi untuk dipaparkan selama 2 saat. Klik looks. Save for 2 second. Okey, kita ubah dialog. Langkah 3, sebarkan image. Sekarang kita masukkan dialog pada papery 2. Klik Devin. Mulakan atur cara segmen. When I receive message. Kenapa kita pilih when I receive message? Message akan keluar selepas dialog daripada D. Langkah 2, tunggu selama 0.5 saat. Kita klik control, wait, ubah masa dan masukkan dialog. Sekarang kita uji. Dialog interaktif telah terhasil. Baiki atur cara sekiranya ada alat. Jika telah berpuas hati, klik file, save. Tugasan 3. Mengeluarkan bunyi. Sebuah video interaktif perlulah ada bunyi bagi menarik perhatian penonton. Kita tambahkan papery dengan mengelik sprite, sekarang, kita pilih kategori blok dan seperti biasa, kita tarik blok ke script area. Klik image pada sprite list bagi memasukkan bunyi. Langkah 1, kita tentukan bagaimana segmen atau cara dimulakan. Bagi projek ini, kita pilih when fact klik. Kemudian, kita masukkan bunyi. Play sound meow. Seterusnya, kita masukkan bunyi bagi dog. Klik. Event. When flag, klik. Langkah 2, tetapkan tunggu selama 1 saat. Control. Wait 1 second dan kemudian masukkan bunyi.
Sekarang, kita uji atur cara. Sekiranya ada ralat, betulkan ralat. Sekiranya telah berpuas hati, simpan projek anda. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, share dan subscribe.